KPM. Proposal syarikat A dah semak, syarikat B dah semak, syarikat C pun dah semak. Ha, macam kemas syarikat yang ni. Syarikat N, baiklah. Siapa daripada syarikat N boleh masuk menghadap saya sekarang? Salam sejahtera, Encik. Saya Nisa K, wakil dari syarikat N. Baiklah, Encik Nisa ya? Ya, saya. Boleh tak Encik Nisa kenalkan profil syarikat Encik sebelum saya berikan tender ini kepada syarikat? Baiklah, semestinya kami di sini sangat berminat dengan tender dari syarikat Encik Akil yang bernilai RM1 juta tersebut. Syarikat kami dah beroperasi secara mantap dan kukuh selama 15 tahun, Encik Akil. Tak perlu risau. Syarikat kami telah berurusan dengan pelbagai syarikat-syarikat lain di luar sana dan projek kami semuanya berjaya. Sebentar Cik Nisa. Saya dapati keuangan syarikat Cik ni dah ada masalah dalam tempoh kebelakangan 3 tahun ini. Boleh tak terangkan mengapa perkara ini berlaku? Encik Akil tak perlu risau. Maklumlah musim-musim pandemik ini adalah sedikit orang kata apa kegoyahan dalam segi kewangan kami. Tapi tak mengapa. Saya yakin syarikat kami mampu menjalankan projek ini dengan baik. Saya janji Encik Akil, saya janji nak menunjukkan betapa komitmennya kami kepada syarikat dan projek ini. Saya janjikan ganjaran buat staf syarikat Encik Akil. Sebentar. Ganjaran? Ya. Ganjaran yang Cik Nisa maksudkan? Maksud saya, kita beri sedikit ganjaranlah sekiranya projek ini berjaya dan... Nanti Cik Nisa, saya rasa syarikat kami tak perlukan ganjaran. Sedangkan projek ini pun harga RM1 juta. Saya mampu memberi apa sahaja kepada staf saya. Cik Akil mungkin tak faham. Saya di sini nak menunjukkan kepada Cik Akil betapa komitmennya kami kepada projek ini. Dan kami sangat-sangat berminat dengan tender ini. Macam inilah ya Cik Akil. Saya beri sedikitlah pendahuluan untuk menyatakan betapa komitmennya kami dan kami memang bersungguh-sungguh nak jalankan projek ini dengan syarikat Cik Akil. Apa ni Cik Nisa? Ini wang pendahuluan. Untuk apa? Untuk tender. Cik Nisa, sebenarnya syarikat saya memberi tender ini untuk mencari syarikat yang mampu memberi kualiti yang terbaik di atas projek kita ini. Tapi Cik Akil. Tapi ini Cik Nisa. Ya. Untuk apa duit pendahuluan ini dan saya rasa saya tak boleh nak terima ni Cik Nisa. Saya rasa Encik Nisa tahu tak, ini merupakan satu kesalahan dan jika saya melaporkan kepada pihak tertentu, Encik Nisa akan dikenakan tindakan di bawah Akta Pencegahan Rasuah tahun 2009. Encik Nisa nak saya maklumkan kepada pihak tertentu? Saya rasa saya tak nak ni Encik Nisa. Saya lebih baik saya pilih syarikat lain yang berpotensi untuk dapatkan tender saya ini. Tak apalah Encik Nisa, macam tu saya balik dululah. Encik Nisa, terima kasih. Maaf ya Encik Nisa. Ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton saluran Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Selama satu jam ini kita akan sama-sama mempelajari mata pelajaran Bahasa Melayu dengan semua yang menonton bagi slot menengah rendah. Baiklah, kita pun tak nak buang masa. Saya nak panggil mana cikgu saya tadi? Cikgu, kita ada Cikgu Akilul Nazar dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Assalamualaikum Nisa. Waalaikumsalam sihat, Cikgu. Alhamdulillah Nisa, apa khabar? Saya sihat dan saya gembira dapat bertemu dengan Cikgu Akil sekali lagi. Pastinya Cikgu Akil ada janjikan aktiviti-aktiviti yang menarik dan sesi pembelajaran yang sungguh menyeronokkan sepanjang kita bersiaran selama satu jam ini. Sebelum itu kan Cikgu Akil, saya nak ingatkan kepada semua yang menonton di rumah agar ingat tiga perkara ini. Yang pertama, pelitup muka jangan dilupa. Betul Nisa. Yang kedua, penjarakan fizikal ya Cikgu, 1 meter atau lebih. Dan yang ketiga, cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti, jom kita laksanakan salah satu langkah SOP dan juga orang kata apa, langkah keselamatan untuk kita sama-sama jaga diri kita di sini. Saya persilakan Cikgu Akil terlebih dahulu. Silakan Nisa. Untuk sanitasi tangan. Baiklah. Baik Nisa, silakan. Dan saya pula. Okey, sekarang ni saya kira saya sudah bersedia.
dan murid-murid sudah bersedia. Hari ini tajuk kita sangat-sangat menarik. Kalau anda buka buku teks tema 6, muka surat 66, tajuk kita ialah Integriti Tinggi, Sasiah Terpuji. Sebelum itu, saya nak tanya Cikgu Akil, apa yang akan kita sama-sama pelajari pada hari ini? Baiklah Nisa, pada hari ini saya akan menguji murid-murid yang berada di dalam Google Meet yang akan bersama kita dan juga murid-murid yang berada di rumah untuk menguji kemahiran membaca. Iaitu standard kandungan 2.2, membaca untuk memahami makna perkataan, rangkai kata, istilah, ungkapan, ayat, maklumat dan maksud keseluruhan daripada pelbagai bahan, Nisa. Pelbagai bahan maksudnya apa? Sama ada petikan akhbar, risalah, majalah, bahan grafik, majalah. Ya, betul. Baik. Jadi, kita akan fokuskan kepada standard pembelajaran 2.2.2, iaitu membaca dan menganalisis maklumat, Nisa, daripada pelbagai bentuk panduan itu dengan memberikan respon yang sesuai, Nisa. Wah, saya tak sabar-sabar untuk kita sama-sama capai standard pembelajaran yang telah dikongsikan oleh Cikgu Akil. Maka saya nak seru murid-murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor untuk turut bersama-sama dengan kita pada hari ini. Hai semua. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai. Ini dia keenam-enam murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Jom kita nak berkenalan dengan mereka. Kita akan mulakan dengan Izzati. Silakan Izzati, perkenalkan diri anda. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Izzati binti Abdullah. Saya dari SMK Kelapa Sawit. Terima kasih Izzati. Seterusnya kita ada Rehana. Silakan Rehana, perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Rehana binti Razali. Saya dari SMK Kelapa Sawit. Terima kasih Rehana. Seterusnya kita ada Rogini. Hai. Selamat sejahtera. Nama saya Rogini, anak perempuan Windu. Saya dari SMK Kelapa Sawit. Terima kasih Rogini. Kemudian kita ada Afiq. Silakan Afiq, perkenalkan diri anda. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afiq Syahmi bin Suhaimi. Saya dari Sekolah Menengah Kuasaan Kelapa Sawit. Terima kasih Afiq. Dan saya nak jemput Haziq untuk perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Isyuki bin Isyam dari Sekolah Pengemasan Kelapa Sawit. Terima kasih Haziq. Terakhir sekali cikgu, kita ada murid yang bernama Wan Kai. Silakan Wan Kai. Selamat sejahtera. Nama saya Syuang Kai. Saya dari SMK Kelapa Sawit. Terima kasih murid-murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Diharapkan murid-murid di rumah yang lainnya juga turut menonton kami. Saya nak tanya murid-murid dalam talian, adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, apa kata bagikan Nisa double thumbs up. Ya, nampaknya semua bersedia, bersemangat. Jom kita nak teruskan dengan topik kita pada hari ini ya cikgu. Silakan cikgu. Baiklah Nisa, pada hari ini topik yang akan kita bincang ialah tema yang keenam Nisa, iaitu integriti tinggi, sasiah terpuji. Baik. Apa yang hendak kita sentuh Nisa? Sebenarnya kita kena tahu dari segi maksud dia Nisa. Baiklah, dalam topik pembelajaran pada hari ini, saya fokuskan kepada tiga objektif pembelajaran. Yang mana yang pertama, murid dapat membaca untuk menganalisis maklumat daripada panduan teks yang bertajuk menjunjung visi negara dengan menggunakan teknik bacaan KWLH Nisa. Yang kedua, kita harapkan di akhir sesi pembelajaran ini, murid dapat membaca untuk menganalisis maklumat daripada bahan panduan iaitu risalah yang bertajuk Kami Benci Akan Rasuah dengan menggunakan teknik yang sama iaitu teknik KWLH. Dan yang ketiga, kita nak uji respon atau maklum balas murid tentang kepentingan amalan integriti ini dan diterjemahkan dalam bentuk peta ITing Nisa. Wah, saya tertanya-tanya, apa itu teknik bacaan KWLH? Mungkin Cikgu Akil akan kongsikan sebentar lagi murid-murid semua. Nampaknya mereka sudah bersedia dan hari ini agak-agaknya banyak tak aktiviti kita Cikgu Akil? Betul, ada beberapa aktiviti yang akan kita laksanakan untuk menguji murid-murid ini. Saya pun tak sabar, murid-murid pasti tak sabar dan saya harapkan murid-murid di rumah dapat lakukan aktiviti ini bersama-sama. Kita akan berhenti rehat seketika, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke slot menengah rendah di Didik TV KPM. Thank you.
Masih menonton saluran Didik TV KPM di slot menengah rendah hari ini. Mata pelajaran Bahasa Melayu kita dengan Cikgu Akil dan juga murid-murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor bagi topik integriti tinggi Sasia Terpuji. Kita pun tak nak buang masa. Saya nampak Cikgu Akil dah bersedia ni nak berkongsi dengan kita. Diharapkan murid-murid di rumah semua sudah bersedia. Jom kita teruskan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Baiklah Nisa, terima kasih. Anak-anak murid yang berada di dalam Google Meet dan di rumah, mari kita sama-sama teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini dengan melihat tema yang keenam, iaitu integriti tinggi Sasia Terpuji. Agak-agak Nisa kan, ya. Apa perkaitan dengan lakonan yang kita lakukan pada awal sesi tadi dengan topik kita pada hari ini sebenarnya? Tadi cikgu ada sebutkan di dalam situasi yang telah kita lakonkan tadi di mana ada beberapa perkara, contohnya macam integriti, contohnya macam sesuatu mengenai kejujuran dalam melakukan sesuatu urusan perniagaan dan sebagainya, cikgu. Betul Nisa, dan ada perbuatan seperti memberi ganjaran ataupun memberi sogokan wang kepada seseorang, betul? Ya, okey, jadi sebelum kita meneruskan, baiklah, sebenarnya topik kita pada hari ini berkaitan dengan lakonan sebentar tadi dan kita teruskan. Sebenarnya apa itu integriti? Bagi menjawab persoalan ini Nisa, saya nak tengoklah respon peribadi murid-murid yang berada di dalam Google Meet ataupun di rumah untuk menjawab. Silakan sesiapa yang nak mencuba. Siapa nak cuba boleh angkat tangan. Adakah? Oh, nampaknya Rogini dah angkat tanda senyum beliau. Silakan Rogini. Cikgu, saya rasa integriti itu ialah nilai jujur, iaitu jujur dalam melaksanakan sesuatu pekerjaan. Baiklah, terima kasih Rogini. Jujur jujur dalam melaksanakan suatu pekerjaan. Baiklah, yang lain mungkin ada nak memberikan pandangannya? Silakan. Ada yang nak tambah? Afiq, silakan Afiq. Apa pendapat Afiq? Cikgu, bagi saya integriti itu ialah bercakap benar dalam sesuatu perkara. Baiklah, terima kasih Afiq. Nisa, Afiq maklumkan bercakap benar. Bercakap benar. Dan mungkin saya nak dapatkan satu lagi respon daripada murid-murid yang berada dalam Google Meet. Silakan siapa yang nak mencuba. Ada yang nak angkat? Nampaknya Izzati. Silakan Izzati. Ada apa yang nak ditambah? Amanah, Cikgu. Amanah apabila melakukan perkara. Baiklah, terima kasih murid-murid. Adakah jawapan mereka tepat, Nisa? Mari kita lihat. Menurut Kamus Dewan edisi yang keempat, Nisa, yang berada di depan mata Nisa, itu merupakan kitab kita untuk merujuk makna-makna perkataan bahasa Melayu terutamanya. Betul, jadi, menurut Kamus Dewan edisi keempat ini, integriti Nisa, kita boleh lihat yang pertama, kejujuran. Yang kedua, keadaan sempurna dan utuh ataupun keutuhan. Dan boleh juga disebut sebagai berintegriti, iaitu mempunyai integriti. Nilai-nilai integriti itu kejujuran, ketulusan, sama juga dengan amanah, bercakap benar. Seperti mana yang diberikan jawapan oleh anak dalam Google Meet kita pada hari ini, Nisa? Ini bermakna semua jawapan mereka betul, cikgu. Betul, Nisa. Betul, Tania. Jadi, Nisa, kita dapat simpulkan integriti ini sebenarnya, Nisa, satu sifat jati diri yang merangkumi juga keikhlasan, keterbukaan, ketelusan, amanah, benar, berpegang pada prinsip diri sendiri, Nisa, atau organisasi, tidak mudah dipengaruhi, boleh dipercayai, boleh pegang cakapnya dan lain-lain, Nisa. Baiklah, jadi kita teruskan saja dengan topik kita pada hari ini. Berbeza dengan maksud integriti. Integriti menurut Kamus Dewan apa? Tapi ini integriti, kita boleh nampak bangunan. Satu bangunan yang dinamakan integriti. Apa sebenarnya bangunan ini? Jadi mari kita lihat integriti maju seiring waktu menjunjung visi negara. Murid-murid di dalam Google Meet dan juga di rumah boleh buka buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 muka surat 70 dan 71. Jadi inilah bahan panduan yang akan kita gunakan sebagai teknik untuk membaca, teknik apa yang kita hendak gunakan pada hari ini, Nisa. Jadi kita teruskan. Agak-agak di sini saya bawakan tiga teknik yang berbeza. Tiga teknik yang berbeza, teknik bacaan kuek, teknik bacaan cat dan juga di sebelah kanan Nisa ada teknik bacaan KWLH. Agak-agak teknik apa yang kita nak gunakan? Hari ini cikgu akan fokus kepada teknik bacaan KWLH. Sebelum itu Nisa, kita nak uji murid-murid yang berada dalam Google Meet. Adakah mereka ingat apa sebenarnya teknik bacaan KWLH? Ada tak sesiapa yang nak mencuba? Ada yang nak cuba? Nak bagi tahu. Okey, Rogini dah angkat. Dah, silakan Rogini.
Kek merujuk kepada know, iaitu perkara yang sudah diketahui. W merujuk kepada what, perkara yang hendak diketahui. Merujuk kepada learn, merujuk kepada perkara yang telah diketahui. H merujuk kepada how, cara untuk mendapatkan maklumat tambahan. Ya, wah, terima kasih Rogini. Tepat cikgu sekali. Tahniah. Betul Nisa. Nisa sendiri boleh semak dalam banting yang disediakan itu Nisa. Tengok betul ke? Oi, betullah semua Rogini. Berapa markah nak bagi Nisa? Kita bagi 10 markah sebab jawapan yang diberikan adalah lengkap. Tahniah Rogini. Jadi Nisa, apa yang perlu diingatkan untuk pelajar-pelajar sama ada yang ada di dalam Google Meet ataupun di rumah? Mereka kena tahu apabila kita menggunakan kotak teknik bacaan KWL. Kotak-kotak ini perlu ada semasa membuat bacaan, iaitu ruangan know, ruangan what, ruangan learn dan ruangan how. Jadi Nisa, tanpa melengahkan masa, hari ini sebenarnya kita menguji kemahiran membaca. Jadi kita nak lihat murid-murid ini membaca dan mengeluarkan fakta-fakta yang ada dalam bahan teks tersebut Nisa. Jadi ini adalah teksnya, murid-murid dah tengok dah secara imbasan atau luncuran Nisa. Maksud imbasan atau luncuran ini, tengok secara rawak dan dapatkan apakah maklumat yang dikeluarkan dalam teks tersebut. Ya, macam baca sekali lalu ke cikgu? Ya, betul tu Nisa. Okey, jadi kita boleh teruskan dengan teknik bacaan KWLH ini. Yang pertama, agak-agak ya murid-murid, perkara yang dah tahu sebenarnya maksud istilah integriti itu seperti yang cikgu terangkan tadi dan nilai-nilai integriti. Saya nak tahulah berdasarkan imbasan tersebut, murid-murid boleh apa perkara yang murid-murid hendak ketahui? Silakan siapa yang nak mencuba. Siapa nak cuba? Siapa? Apa yang kamu nak tahu? Ada yang nak cuba? Afiq nampaknya. Silakan Afiq. Untuk kotak do, perkara yang sudah saya tahu ialah maksud umum istilah integriti dan nilai-nilai integriti. Manakala untuk kotak learn, cikgu, saya ingin tahu apa itu integriti dan tujuan penubuhannya. Baiklah, terima kasih Afiq. Jadi mungkin ada lagi satu tambahan daripada mana-mana murid yang berada dalam Google Meet sebelum saya rumuskan ke semuanya. Izzati dah angkat cikgu, tanda senyumnya. Cepat silakan, betul Izzati. Cikgu, saya nak tahu tanda penubuhannya, visi dan peranannya cikgu. Baiklah, terima kasih. Nisa, kita boleh lihat mungkin apa yang mereka nak tahu itu dah dapat dikesan secara rawak di dalam panduan teks yang begitu panjang, Nisa. Betul, jadi cikgu, kita tengok, betul tak? Ya, apa itu integriti? Ada maklumatnya dalam bahan bacaan tersebut. Tarikh penubuhannya, Izzati ada. Jawab, ada juga. Tujuan penubuhan integriti tersebut, ada juga. Visi integriti dan seterusnya peranan integriti. Baiklah, tanpa melengahkan masa Nisa, mari kita uji mereka dengan kemahiran membaca. Teks ini kita bacakan sama-sama. Saya persilakan mana-mana murid yang hendak bantu saya bacakan teks ini. Silakan. Ada nak kongsikan ataupun nak cuba? Haziq, silakan Haziq. Izinkan saya, cikgu. Silakan. Mantan Perdana Menteri Malaysia kelima, Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi, ketika pentadbiran beliau, menetapkan sasaran untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang memiliki masyarakat yang bermoral dan beretika, selari dengan cabaran keempat wawasan 2020. Untuk mencapai objektif ini, beliau telah mengisytiharkan penggubalan Pelan Integriti Nasional PIN pada 5 November 2003. PIN telah dilancarkan pada 23 April 2004 dan Institut Integriti Malaysia Integriti telah ditubuhkan pada hari yang sama. Baiklah, terima kasih Haziq. Boleh tak bantu saya isikan maklumat yang terdapat dalam kotak-kotak teknik bacaan KWLH ini? Silakan Haziq. Apa yang anda dapat lengkapkan? Terdapat tiga jawapan yang pada teks tersebut. Yang pertama ialah apa itu integriti, tarikh penubuhannya dan tujuan penubuhannya. Ya, kita lihat. Baik, terima kasih Haziq. Jadi kita boleh lihat ya Nisa ya, di sini ada apa itu integriti. Telah diberikan tarikh penubuhannya dan juga tujuan penubuhannya dalam kotak what, apa. Apa yang hendak diketahui oleh murid. Jadi mereka dapat jawapan dalam teks tersebut dalam perenggan satu. Iaitu integriti yang dimaksudkan di sini, Institut Integriti Malaysia, yang ditubuhkan pada 23 April 2004. Dan seterusnya tujuannya menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang bermoral dan beretika, Nisa. Baiklah, nampaknya cikgu
Hafiz telah memberikan jawapan dan melengkapkan kotak-kotak tersebut. Berapa markah yang kita boleh berikan kepada Haziq? Agak-agak berapa markah agak nak berikan? Agak, ya? Baiklah, saya berikan 8/10 markah. 8/10. Tahniah Haziq. Cubaan yang berani. Terima kasih Haziq. Kita teruskan Nisa dengan rangkap perenggan yang kedua Nisa. Perenggan yang kedua. Saya minta mana-mana murid untuk bacakan yang ingin mencuba teknik bacaan KWLH ini. Ada yang nak cuba? Okey, Raihana, silakan Raihana. Visi integriti adalah untuk membangunkan bangsa Malaysia yang berintegriti, berdaya tahan dan mempunyai nilai-nilai murni sejagat. Sebagai sebuah organisasi yang mendukung integriti, integriti bertindak sebagai penggerak, penyelaras dan pemantau kepada pelaksanaan PIN. PIN menggariskan bahawa penularan rasuah, ketidakcekapan, penyelewengan, salah guna kuasa, penipuan dan perlakuan tidak beretika yang lain serta berkurangnya semangat kerja ialah manifestasi kemerosotan integriti individu, organisasi dan masyarakat negara. Masyarakat dan negara. Terima kasih Raihana. Baiklah Raihana, Raihana boleh terangkan apakah maklumat yang diperolehi daripada perenggan tersebut Raihana? Silakan. Saya mendapat dua jawapan daripada perenggan tersebut iaitu visi integriti dan peranan integriti. Baik. Pada kotak learn, visi integriti ialah membangunkan bangsa Malaysia yang berintegriti, berdaya tahan dan mempunyai nilai-nilai murni sejagat. Peranan integriti pula kita boleh tengok pada baris yang ketiga iaitu penggerak, penyelaras dan pemantau kepada pelaksanaan PIN. Baiklah Nisa, tepat sekali jawapan yang diberikan oleh Raihana. Dapat isi ya perkara yang sudah tahu. Ini memang istilah umum yang saya maklumkan di awal sesi pembelajaran. Kemudian Raihana dapat melihat visi integriti dan peranan integriti yang dikeluarkan daripada tag tersebut diletakkan dalam kotak learn perkara yang mereka telah pelajari selepas membaca. Baiklah. Dan how ini akan diuji setelah habis keseluruhan teks tersebut ni tuan. Cikgu Akil, saya tertarik apabila Raihana dapat menjustifikasikan jawapan beliau di mana beliau menyatakan di mana jawapan itu didapati. Jadi berapa markah kita nak beri kepada Raihana? Kali ini tak nak bagi markah lah Nisa, saya bagi bintang. Bagi bintang, okay? Jom cikgu. Daripada 5 bintang, Nisa nak bagi berapa? Saya bagi berapa ya? Saya minta cikgu lah untuk bagi, boleh cikgu? Saya bagi 5 bintang. 5 bintang. Tahniah diucapkan kepada Raihana. Bukan apa cikgu, kalau saya bagi berbintang-bintang di langit. Risau tak cukup. Okey, 5 bintang untuk Raihana. Baiklah Nisa, kita teruskan lagi sebab teks kita tu agak panjang. Kita boleh, nak lihat murid lain untuk bacakan perenggan yang seterusnya. Siapa yang nak bantu saya? Silakan. Silakan. Siapa yang nak cuba? Okey, Wan Kai silakan. Integriti secara konsisten telah mengadakan pelbagai program meliputi 8 skedul iaitu institusi keluarga, komuniti, masyarakat sivil, sosial budaya, agama, ekonomi, politik dan pentadbiran. Kesemua 8 skedul ini mewakili komposisi skedul politik, ekonomi dan sosial negara ini. Sepanjang lebih sedekat penubuhan integriti pelbagai program telah dilaksanakan dengan jayanya di seluruh negara dan juga pada peringkat antara bangsa bagi memupuk nilai-nilai budaya berintegriti. Baiklah, kita lihat Sio Wang Kai, apakah maklumat yang mungkin awak dapat masukkan ke dalam kotak-kotak yang ada di bawah ini Sio Wang Kai? Pada kotak awak, apa yang ingin saya tahu ialah pelanggan integriti. Peranan integriti ialah mengadakan pelbagai program meliputi 8 skedul iaitu institusi keluarga, komuniti, masyarakat sivil, sosial budaya, agama, ekonomi, politik dan pentadbiran. Baiklah, terima kasih Sio Wang Kai. Nampak tak Sio Wang Kai berikan dua jawapan berkaitan peranan integriti itu sendiri Nisa, iaitu apa yang didapat ada di dalam teks Nisa.
ada di dalam teks ni saya yang diberikan, iaitu mengadakan pelbagai program meliputi 8 sektor, iaitu institusi keluarga, komuniti, masyarakat sivil, sosial budaya, agama, ekonomi, politik dan pentadbiran. Jadi setakat ini berapa bintang yang kita boleh beri kepada Wan Kai? Bolehlah saya berikan Wan Kai 4 bintang. 4 Nisa. Bintang, Tania. Jom kita pergi ke kita perenggan teruskan seterusnya. Kita teruskan, seterusnya kita ada perenggan yang seterusnya. Saya minta murid seterusnya yang nak mencuba, bacakan. Siapa lagi yang belum mungkin nak cuba? Afiq, silakan Afiq. Institusi ini turut menerbitkan pelbagai bahan bacaan dan buku yang berkaitan dengan amalan budaya berintegriti selain mengendalikan kajian-kajian bagi tujuan pemupukan dan pembudayaan integriti. Di samping itu, pelbagai instrumen dan modul turut dibangunkan bagi mencapai visi dan misi integriti. Antaranya termasuklah ujian psikometri iaitu Profil Integriti Malaysia MIP, manakala antara modul yang telah dibangunkan ialah modul Integriti Prasekolah MIPS dan modul Integriti Industri Pembinaan. Industri institusi ini juga mengadakan pelbagai kerjasama pada peringkat antarabangsa, termasuklah mengadakan forum dan seminar antaranya ialah Integriti ASEAN bagi berkongsi ilmu pengalaman dan amalan-amalan integriti yang terbaik di negara masing-masing. Ya, terima kasih. Baiklah, Afiq. Keluarkan maklumat yang awak perolehi daripada bacaan tersebut. Letakkan di dalam kotak KWLH, Afiq. Silakan. Pada kotak wad, perkara yang ingin saya tahu ialah peranan integriti. Manakala pada kotak lenggula, peranan integriti itu ialah menerbitkan pelbagai bahan bacaan dan buku yang berkaitan dengan amalan budaya berintegriti. Selain mengendalikan kajian-kajian bagi tujuan pemupukan dan pembudayaan integriti. Selain itu, mengadakan pelbagai kerjasama pada peringkat antarabangsa. Baik. Bagaimana baiklah, Cikgu Akin? Jadi jawapan yang diberikan Afiq agak bagus, tepat dan kita nak beri markah ni, Nisa. Boleh. Kita sambil-sambil nak beri markah, kita nilai cara bacaan dia, sebutan dia, Nisa. Jelas atau tidak? Jadi saya rasa Afiq agak-agak berapa Nisa nak beri markah saya daripada 10, Nisa? Daripada 10 markah, saya rasa Cikgu pasti nak bagi Afiq 10 markah juga. Betul, betul tak, Cikgu? Betul, Nisa. Ya, saya dapat baca fikiran Cikgu. Tahniah, Afiq. Baiklah, Nisa. Kita teruskan. Saya rasa ada seorang lagi pelajar yang belum cuba membaca, membantu kita. Jom. Kita lihat kepada perenggan yang seterusnya, Nisa. Okey, ini perenggan yang terakhir saya rasa. Silakan siapa yang nak bantu saya untuk bacakan? Zati lah tu. Silakan Zati. Integriti memainkan pelbagai peranan yang signifikan bagi memartabatkan dan memperkasa budaya berintegriti di negara ini. Hingga kini, integriti masih teguh berdiri untuk mencapai visi dan misi penubuhannya. Langkah ini seiring dengan wawasan negara untuk menjadikan Malaysia sebuah negara yang berintegriti tinggi. Baiklah, Izzati. Agak-agak awak ada tak maklumat apa yang awak nak tahu? Ataupun apa yang telah awak pelajari? Ataupun awak nak tanyakan, how? Bagaimana untuk mendapatkan maklumat tambahan, Izzati? Silakan, Izzati. Untuk how? Siapakah pengarah integriti? Bagaimana cara meningkatkan kesedaran orang ramai terhadap nilai integriti? Baiklah, kita tepat ya Nisa. Kita jelas, kita lihat sebab pada bahagian ini Nisa, sudah tiada apa yang hendak diketahui. Perkara dipelajari sudah diterangkan oleh rakan-rakan mereka. Tetapi Izzati nak tahu, dalam teks ini tak ada diterangkan siapa pengarah integriti. Dan tidak diterangkan juga bagaimanakah cara meningkatkan kesedaran orang ramai terhadap nilai-nilai integriti, Nisa. Wah, tahniah Izzati, terima kasih. Berapa markah atau bintang? Jadi dia memberikan aspek yang lain, kita berilah 4 bintang, Nisa. 4 bintang. Tahniah Izzati. Tepukan untuk diri sendiri kerana keenam-enam murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor ini dapat menjawab dengan baik setakat ini. Jadi jom kita nak teruskan ke bahagian seterusnya. Silakan, jadi Nisa, bila kita lihat, bila kita gabungkan kotak-kotak tadi, Nisa, murid biasanya akan menulis seperti ini. Jadi kita lihat jelas perkara yang sudah mereka ketahui. Maksud tadi, maksud integriti tadi di awal. Apa, Nisa?
Masa integriti tadi, nilai kejujuran, ketelusan, benar, keutuhan dan banyak lagi sebenarnya. Tepat sekali Nisa. Dan seterusnya, mereka dapat menjawab persoalan apa yang diberikan, iaitu apa itu integriti, yeah, tarikh penubuhannya, tujuan penubuhan integriti dan visi integriti seterusnya. Ada juga peranan dia, Nisa. Betul, jadi semua jawapan ini ada di dalam teks tersebut, Nisa. Cuma yang tiada adalah bahagian how. Bagaimana? Mereka mendapatkan maklumat tambahan. Daripada mana nak dapatkan maklumat tambahan tu, Nisa? Ha, macam mana, cikgu? Saya tengok, wah, bagusnya Izzati dapat maklumat tambahan. Tapi bagaimana agak-agaknya? Murid-murid di rumah tahu tak bagaimana? Bagaimana Cikgu Akil? Sudah tentu Nisa, kita boleh melayari internet, kita boleh cari sumber bahan-bahan rujukan ataupun majalah. Yang penting kita perlu membaca lebih banyak. Jadi saya harap murid-murid di dalam Google Meet dan juga murid-murid di rumah dapat mempelajari tajuk ini dengan menggunakan teknik bacaan KWLH ini. Yang mana sebenarnya Nisa, teknik ini membantu murid-murid untuk mengeluarkan isi-isi penting. Boleh digunakan untuk ulasan ataupun membuat ringkasan. Nah, sebenarnya itu yang saya sebutkan tadi, Cikgu Akil. Betul. Di mana daripada maklumat yang telah kita sama-sama kumpulkan dengan murid-murid sebentar tadi, saya nampak ini dah seperti ringkasan kepada teks yang begitu panjang. Kalau murid-murid di rumah kan ada buku teks yang ini. Daripada dua muka surat ni, Cikgu Akil, kita dah ringkaskan maklumat-maklumat penting. Jadi ini adalah satu proses yang berterusan, Nisa, bagi menjawab soalan peperiksaan. Dan murid-murid dalam Google Meet atau di rumah atau di mana-mana saja pun tak perlu pening-pening nak baca macam mana. Kita hanya gunakan teknik yang bersesuaian. Sama ada teknik QUEK tadi, teknik ACID ataupun teknik KWLH. Hari ini saya fokus teknik KWLH sahaja. Mungkin akan datang saya fokus kepada teknik-teknik yang lain. Kita boleh lihat nanti, Nisa. Tapi murid-murid perlulah mengingati apa itu KWLH. Betul. Nanti nak jawab soalan, dah tulis dah KWLH. Tapi tak ingat pula apa dia. Jadi kena ingatlah. Know, what, learn dan how. Jadi Nisa, objektif pertama kita pada hari ini sudah dapat kita capai, iaitu membaca dan menganalisis maklumat yang terdapat dalam bahan panduan teks. Panduan teks yang berkaitan integriti tadi, bangunan integriti itu. Baiklah. Jadi kita nak teruskan dulu ke bahan yang seterusnya. Dengan menggunakan teknik bacaan yang sama, saya berikan bahan yang ada di dalam buku teks juga, Nisa. Boleh tak Nisa bantu saya untuk angkat bahan tersebut? Muka surat 72. Anak-anak murid di dalam Google Meet dan juga di rumah boleh buka buku teks halaman 72. Jadi bahannya, di rumah, ini dia muka suratnya. Agak-agaknya apa ya? Apa bahannya? Ini bahannya. Rasuah satu jenayah. Kami benci akan rasuah. Yang ini, Nisa, saya nak tanya Nisa. Ini panduan berbentuk apa, Nisa? Tadi kita dah nampak teks, Nisa. Kali ini berbentuk apa? Berbentuk macam ada. Sebab saya nampak tanda soal, berbentuk persoalan dan juga terdapat senarai jawapan dan infografik. Sebab saya nampak ada macam graf atau carta di bawah tu, cikgu. Jadi Nisa, agak-agak ini adalah panduan berbentuk apa? Risalah. Risalah. Tepat sekali, Nisa. Tepat sekali. Lima bintang untuk Nisa. Jadi Nisa, untuk teruskannya nanti mungkin kita boleh tanya kepada para pelajar ini sebentar saja lagi, Nisa. Boleh. Betul tu, sebenarnya saya pasti mereka semua nak bersedia untuk beralih kepada bahan yang seterusnya. Murid-murid di rumah, kita nak berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini ke slot Mendengar Rendah di Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton saluran Didik TV KPM di slot Mendengar Rendah. Mata pelajaran kita hari ini Bahasa Melayu dengan Cikgu Akil serta murid-murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Setakat ini kita telah belajar bagaimana nak menggunakan teknik ini, KWLH. Dan kita akan bergerak ke bahan yang seterusnya. Jom Cikgu Akil, silakan. Baiklah, terima kasih Nisa. Kita teruskan dengan bahan yang kita sediakan tadi, iaitu Nisa. Bahan dalam buku teks, muka surat 72. 72 Nisa.
Nisa. Jadi bahan ini ialah berbentuk risalah Nisa. Tajuknya Rasuah Satu Jenayah. Agak-agak Nisa, ada tak kaitan dengan perbuatan kita pada lakonan di awal tadi Nisa? Pastilah ada cikgu. Tadi kita telah lakukan situasi di mana pihak syarikat M cuba memberi pendahuluan untuk mendapatkan tender. Betul Nisa. Jadi ini adalah satu perbuatan yang melanggar integriti Nisa sebenarnya. Tapi sebelum itu Nisa, melalui pemerhatian anak-anak murid di dalam Google Meet atau di rumah, saya nak tanya, siapa yang boleh beri contoh atau maksud rasuah Nisa? Silakan anak-anak murid di dalam Google Meet. Siapa nak cuba? Angkat tanda senyum anda. Rehana, silakan Rehana. Yang saya tahu, contoh-contoh rasuah adalah seperti ganjaran hadiah, penyelewengan wang ataupun penipuan, cikgu. Ganjaran hadiah. Baiklah, itu contohnya Nisa. Jadi, mari kita lihat ini adalah bahan risalah Nisa. Sebelum saya teruskan, tadi murid-murid dah bantu saya untuk membaca. Betul? Kali ini saya akan terangkan maklumat ini kepada murid-murid. Sambil-sambil itu mereka membuat jadual teknik KWLH untuk menjawab maklumat yang ada di dalam bahan rangsangan ini iaitu risalah Nisa. Jadi sebelum itu, boleh tak murid-murid di dalam Google Meet angkatkan kotak KWLH anda, tunjukkan kepada penonton, murid-murid di rumah juga. Murid-murid di rumah boleh lakukan bersama-sama kotak KWLH anda. Berwarna-warni ya Nisa. Wah, hebat. Jadi inilah yang biasa kita berikan kepada murid-murid di sekolah. Amalkan untuk membuat jadual teknik KWLH ini sebelum membuat bacaan Nisa. Baiklah. Jadi sambil-sambil saya nak terangkan tentang perkara ini, saya minta murid-murid di rumah ataupun murid-murid di dalam Google Meet untuk mengeluarkan maklumat-maklumat yang berkaitan ke dalam kotak KWLH Nisa. Jadi jom, saya rasa mereka semua dah bersedia, murid-murid pun dah bersedia yang di rumah tu. Kita teruskan. Silakan cikgu. Baiklah Nisa, kalau kita tengok maklumat yang ada di dalam muka surat 72 ini Nisa, ada diberikan maksud rasuah. Tadi Rogini berikan rasuah itu contohnya seperti memberi suapan, duit, penyelewengan duit, ganjaran hadiah ataupun penipuan wang Nisa. Betul tu Nisa. Jadi menurut maksud risalah dalam sumber buku teks ini Nisa, rasuah ini sebenarnya penerimaan atau pemberian suapan Nisa sebagai upah atau dorongan untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi Nisa. Mesti tugas rasmi. Suapan terdiri daripada wang, hadiah, bonus, undi, perkhidmatan, jawatan, upah, diskaun dan lain-lain Nisa. Jadi bagaimanakah rasuah ini berlaku? Dah terang Nisa, sudah terang lagi bersuluh. Seperti lakonan kita pada awal sesi pembelajaran tadi Nisa. Yang mana Cik Nisa dari syarikat N tu memberi sogokan wang kepada satu syarikat besar yang menawarkan tender hampir 1 juta ringgit Nisa. Tapi bagaimana kita nampak peranan pengarah syarikat tersebut menolak dan menyatakan kepada Cik Nisa daripada syarikat N bahawa rasuah ini adalah perbuatan yang tidak baik Nisa. Ya, yang salah. Ish, tak baik. Betul Cik Nisa dari syarikat N tu tadi. Tak boleh dicontohi. Jadi kita teruskan Nisa. Pada bahagian bawahnya pula Nisa, ada bahan yang diberikan lagi terus Nisa. Dia tidak seperti bahan teks tadi. Jadi risalah ini memudahkan murid untuk mengeluarkan apa agaknya. Mengapakah anda mesti menjauhi rasuah? Mengapakah anda mesti menjauhi rasuah? Agak-agak Nisa, ini apa ya? Adakah faktor, punca, kebaikan, keburukan? Ini pastinya keburukan. Keburukan sekiranya kalau kita mengamalkan ataupun terlibat dengan rasuah. Jadi anak-anak murid-murid di rumah ataupun murid-murid dalam Google Meet boleh faham ini merupakan kesan-kesan buruk jika kita melakukan rasuah. Antaranya tindakan ini bertentangan dengan anutan agama dan moral. Memang setiap agama menghalang, tidak menggalakkan kita untuk membuat perbuatan-perbuatan yang melanggar etika atau sahsiah diri. Kemudian menganiaya pihak tertentu. Bakal dikenakan tindakan undang-undang. Memburukkan nama baik, dipandang serong oleh anggota masyarakat yang mana masyarakat tidak akan mempercayai kita lagi Nisa. Seterusnya hilang kepercayaan orang lain dan menjatuhkan imej negara di mata dunia. Jadi sambil-sambil saya terangkan, saya harap murid-murid dalam Google Meet dan di rumah sedang menulis mengeluarkan maklumat sebab kita akan tanya kepada mereka sebentar saja lagi. Kita nak lihat jadual KWLH mereka telah diisi dengan maklumat-maklumat yang diperlukan.
Jadi Nisa, dalam risalah ini juga kita nampak satu grafik yang berlainan diberikan, iaitu kita ada graf bar Nisa. Yang mana graf bar ini menunjukkan bilangan dan bulan kes tangkapan rasuah tahun 2017 dari bulan Januari sehingga bulan Disember. Jadi melalui teknik bacaan KWLH ini, kita nak lihat bagaimana murid menganalisa maklumat ini. Jadi agak-agaknya Nisa, murid-murid di rumah ataupun murid-murid di dalam Google Meet dah siap ke belum? Boleh kita tak kita tengok angkat jawapan anda? Hasil kerja anda, kalau dah siap boleh tunjukkan setakat yang anda telah lakukan. Murid-murid di rumah juga, wah. Oh cikgu, banyaknya yang mereka dah lengkapkan. Nampak Nisa, banyak maklumat-maklumat yang ditunjukkan oleh murid-murid. Bermakna mereka dah faham melalui panduan teks sebelum tadi Nisa. Betul tu. Jadi, cikgu, saya mohon sesiapa murid-murid dalam Google Meet, bantu saya keluarkan apa maklumat yang anda perolehi. Dia nak cuba. Okey Izzati, silakan Izzati. Cikgu, daripada kotak nol, perkara yang saya sudah tahu ialah ganjaran hadiah, penyelewengan wang dan penipuan. Daripada kotak wat, perkara yang saya ingin tahu ialah maksud istilah rasuah. Seterusnya, daripada kotak learn, perkara yang saya pelajari, rasuah ialah penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah atau dorongan untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi. Dan untuk kotak bagaimana atau how, saya tahu tindakan yang akan diterima oleh pelaku rasuah. Baiklah, terima kasih Izzati. Nisa nampak ya jelas ya Izzati gunakan keempat-empat kotak dalam banting kita tu. Betul. Lengkap ke semuanya yang mana dia berikan maklumat-maklumat yang tepat. Maksud rasuah seperti ada di dalam buku teks tersebut, dalam risalah tersebut. Jadi saya berikan 10 markah untuk Izzati. 10 markah, tahniah. Seterusnya kita dengarkan respon atau pandangan daripada murid yang lain di dalam Google Meet. Bagaimana? Ada nak kongsikan respon peribadi masing-masing? Siapa agaknya ya? Silakan Hazir. Apa yang Hazir nak kongsikan dengan kita di sini? Silakan. Bagi kotak no, perkara yang sudah saya tahu ialah perbuatan rasuah seperti ganjaran hadiah. Bagi kotak wat pula, perkara yang ingin saya tahu iaitu kesan-kesan buruk bagi melakukan rasuah. Dan bagi kotak learn pula, perkara yang telah dipelajari ialah kesan-kesan buruk seperti menjatuhkan nama baik keluarga, hilang kepercayaan orang lain dan menganiayai pihak tertentu. Bagi kotak how, bagaimana, iaitu cara mendapatkan maklumat tambahan ialah saya nak tahu cikgu, bagaimana cara untuk mengajak orang lain menghindari rasuah? Baiklah, terima kasih Hazir. Jelas ya jawapannya, yang mana Hazir tekankan kesan tadi ni Nisa. Kesan, betul. Perkara mereka yang dah pelajari daripada teks ni adalah kesan itu sangat penting. Dan yang paling penting di sini saya nak tengok bagaimana kita nak tahu analisis graf bar ini dilakukan. Boleh tak saya pilih orang, saya rasa saya nak Afiq. Boleh tak Afiq? Afiq, boleh kongsikan maklumat dari graf bar yang ada di bahan rangsangan tersebut. Silakan. Untuk kotak no, perkara yang sudah saya tahu ialah penyelewengan wang. Untuk kotak wat pula, perkara yang ingin saya tahu ialah analisis grif kes tangkapan 2017. Baik. Bagi kotak learn pula, setelah saya pelajari graf tersebut, saya mendapati bahawa pada bulan Mei merupakan bulan paling tinggi kes tangkapan rasuah, iaitu 108 kes. Manakala pada bulan Disember pula merupakan nilai kes paling rendah, iaitu 18 kes. Untuk kotak how pula, saya ingin tahu cikgu kenapa rasuah ini kelak berlaku. Terima kasih Afiq, tepat sekali jawapannya. Afiq dapat meneka jawapan bagaimana analisis graf bar tersebut dibuat. Dan saya berikan 10 markah juga. 10 Namun markah. Nisa, saya sentuh sedikit. Untuk analisis graf bar ini, sebaiknya murid-murid di rumah ataupun dalam Google Meet boleh terangkan kenapa nilai tertinggi itu berlaku dan kenapa nilai terendah itu berlaku. Jadi saya bacakan sedikit Nisa, nilai tertinggi kes tangkapan rasuah sepanjang tahun 2017 dicatatkan pada bulan Mei sebanyak 108 kes kerana kurangnya kesedaran orang ramai berkaitan kesan buruk daripada melakukan perbuatan rasuah. Baik. Jadi pada Disember, mengapa turun secara mendadak Nisa? Kerana apa?
kerana sudah adanya kesedaran orang ramai terhadap kes-kes yang berlaku. Dan mereka jadi takutlah, Nisa, untuk buat rasuah. Betul tu. Baiklah, saya pasti murid-murid telah dapat mengaplikasikan teknik KWLH ini dengan baik terhadap bahan ataupun teks yang telah kita sama-sama kaji. Kita akan berhenti seketika. Yang di rumah, jangan ke mana-mana. Saya nak jumpa anda selepas ini di Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM bagi slot menengah rendah. Kita nak teruskan sesi pembelajaran kita dengan bahagian respon terbuka. Silakan Cikgu Akil. Baiklah Nisa, kita akan teruskan dengan objektif pembelajaran yang ketiga, iaitu respon terbuka murid-murid di dalam Google Meet ataupun di rumah. Kita akan tanya dengan menggunakan peta ITing yang bersesuaian. Baik. Nyatakan kepentingan mengamalkan nilai integriti dalam diri seseorang. Saya nak murid-murid dalam Google Meet atau di rumah. Baik. Gunakan peta ITing yang bersesuaian. Nyatakan mengapa integriti ini sangat penting. Jadi saya minta murid-murid sekarang terus buat dan saya akan ingatkan kembali saja Nisa. Baik. Sebenarnya kita ada berapa jenis peta ITing Nisa? Ada 8 cikgu. Ya, 8 betul Nisa. 8. Jadi yang pertama ya, kita boleh nampak peta ITing berbentuk peta bulatan. Ini mendefinisikan maklumat. Kemudian kita ada peta buih. Peta buih menerangkan sesuatu maklumat. Kita ada peta buih berganda, membanding beza maklumat. Baik. Kita ada peta pokok yang membuat pengelasan kepada maklumat tersebut. Baik. Kita ada peta dakap, hubungan seluruh dan bahagian maklumat. Kita ada peta alih, iaitu menunjukkan pemikiran urutan. Kita ada peta pelbagai alih, memberi sebab dan akibat mengapa perkara berlaku. Dan yang terakhir kita ada peta titi, iaitu proses pemikiran analogi, hubungan sama atau mencari faktor perhubungan. Baiklah. Jadi kita nak lihat peta apa yang dilukis oleh murid-murid kita di rumah atau di dalam Google Meet. Jom kita dah nak tengok. Dah siap ke belum? Boleh ada tolong angkat. Siapa yang dah siapkan boleh kongsikan. Wah, kita nampak masing-masing buat peta buih. Betul tak Nisa? Peta buih, betul tapi cikgu. Tapi Nisa, saya macam nampak Izati buat peta awan Nisa. Dia gunakan peta bentuk awan, Nisa. Awan cikgu. Oh, pandai-pandai Izati ni ya. Jadi, kita ingatkan murid-murid supaya mengikut bentuk peta yang betul. Betul. Jadi, tak apa. Kita terima. Dan sebagai denda, saya nak Izati untuk memberi respon terhadap kepentingan nilai integriti. Boleh tak Izati memberikan jawapan yang awak perolehi? Boleh Izati, silakan. Merancakkan perkembangan ekonomi negara. Yang kedua, mengelakkan daripada fikiran negatif. Terima kasih Izati. Betul. Yeah. Apabila seseorang mengamalkan nilai integriti, maka ekonomi negara pastinya akan rancak terhindar daripada segala rasuah, penyelewengan dan yang tidak sebaiknya Izati. Jadi saya nak beri 4 bintang untuk Izati. 4 bintang untuk Izati. Dan boleh tak kita dapatkan satu lagi respon? Seorang lagi murid. Mungkin saya nak pelajar berbangsa Cina, Sio Wang Kai. Boleh tak? Wang Kai boleh cuba. Pertama, dapat menjamin hasil kerja yang berkualiti. Kedua, mengelakkan diri daripada penyalahgunaan kuasa. Betul Nisa, paling penting kerja yang kita buat apabila kita mengamalkan integriti akan jadi kualiti Nisa. Betul. Nampak tak kualiti pengurus syarikat tadi itu? Dan seterusnya kita dapat mengelakkan orang daripada tidak mempercayai kita Nisa. Betul tu. Jadi, Cikgu Nisa, Akil, saya nak tanya Cikgu, berdasarkan aktiviti yang telah kita lakukan bersama-sama setakat ini, bagaimana pentaksiran keseluruhan yang Cikgu Akil boleh berikan kepada murid-murid Baiklah, kita? Baiklah Nisa, daripada keseluruhan aktiviti yang dah dijalankan, saya rasa saya nak bagikan murid-murid saya ini 5 bintang Nisa. 5 markah bintang. Penuh kalau kita ikutkan Nisa. Murid-murid dari SMK Kelapa Sawit Kulai Johor. Bagaimana pula dengan murid-murid di rumah cikgu? Mereka nak dapatkan latihan pengukuhan untuk aktiviti kita pada hari ini cikgu. Ya, jadi murid-murid di rumah boleh membuat latihan-latihan tadi seperti yang telah diberikan dan dapatkan maklumat daripada sumberku ataupun bertanya kepada
guru anda memberi jawapan melalui dalam talian dan kita boleh semak apakah jawapan yang anda berikan, Nisa. Baiklah, jadi, terima Nisa, kasih. Ya. Saya nak tanyalah murid-murid di rumah ataupun murid-murid dalam Google Meet ini, Nisa, dah ikut sesi pembelajaran saya ni. Saya sendiri nak tanya rumusan, Nisa. Apa yang boleh dirumuskan dan saya minta... Baiklah, nampaknya saya rasa murid-murid ini pasti ada rumusannya yang masing-masing. Pasti mereka akan berkongsi rumusan tersebut dengan Cikgu Akil. Saya nak ucapkan terima kasih kerana kekangan masa ini banyak lagi yang kita nak pelajari. Jangan lupa untuk teruskan menonton Didik TV KPM. Semoga kita berjumpa lagi di episod akan datang. Terima kasih Cikgu Akilul Nazar dari SMK Nisa. Kelapa Sawit, Kulai Johor dan murid-murid dalam talian. Terima kasih yang menonton. Saya jumpa anda di episod akan datang. Jumpa lagi.